Saya juga ingin memaklumkan bahawa kita sudah pun mempunyai data daripada negeri Sarawak yang menunjukkan keberkesanan dos penggalak ini diberi dengan cepat kepada mereka yang layak, bukan hanya untuk berdepan dengan varian Omicron tetapi juga untuk melandaikan jangkitan COVID-19. Pemberian dos penggalak telah pun bermula pada 23 Oktober. Pemberian dos penggalak di negeri Sarawak telah dimulakan dan dipertingkatkan secara aktif. Selain itu, dos penggalak di Sarawak dimulakan agak awal lagi, 13 Oktober. Dan hasil daripada peningkatan pemberian dos penggalak di Sarawak, negeri ini merekodkan jumlah penduduk tertinggi menerima dos penggalak, iaitu 53.5% daripada penduduk dewasa. Sarawak is leading the booster campaign, of course disebabkan mereka paksa mengadakan pilihan raya negeri dan sebagainya. Manakala di peringkat nasional, 5.57 juta telah menerima dos penggalak, iaitu 24% daripada populasi dewasa kita. Bilangan kes COVID-19 yang dilaporkan di Sarawak telah menunjukkan tren penurunan sejak 2 bulan yang lepas. Sejak minggu epidemiologi ke-48, bilangan kes yang dilaporkan adalah kurang dari 1,000 seminggu, iaitu 776 kes dibanding dengan kes pada minggu epid ke-52, iaitu 208 kes. Selain itu, angka kematian yang disebabkan COVID juga menunjukkan penurunan daripada 497 kes pada bulan Oktober kepada 24 kes pada Disember, 28 Disember 2021 untuk bulan Disember. Jadi ini adalah message bahawa keberkesanan dos penggalak terutamanya di negeri Sarawak yang menjadi negeri peneraju dari segi dos penggalak, termasuklah keberkesanan dan juga keselamatan safety profile vaksin tersebut, yang mana penggunaan vaksin Pfizer sebagai dos penggalak secara heterologous campur dengan Sinovac yang digunakan sebagai vaksin asal sangat berkesan dan sangat selamat.